Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya mewakili tim Motivate Awesome ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya. Selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Selamat hari raya Aidilfitri. Dan selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Kita jaga kita. Kita jaga kita. Jaga diri. Stay at home. Hashtag stay at home. Hashtag kita jaga kita. Jamu di mata, dekat di hati. Walaupun raya tahun ini sangat berbeza, tapi raya tetap raya. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Awesome.